yang dikasihi. Ringkasan kes COVID-19 pada 12 Jun 2020. Kes baharu dilaporkan ialah 33 kes. Perincian kes baharu, 16 kes import, 16 warga negara, kosong bukan warga negara. 17 kes penularan tempatan, 3 warga negara, 14 bukan warga negara. Jumlah keseluruhan kes dilaporkan di Malaysia ialah 8,402 kes. Jumlah kes aktif seramai 1,115 kes. Kes sembuh pula ialah 103 kes. Jumlah keseluruhan kes sembuh ialah 7,168. Jumlah keseluruhan kes di ICU seramai 4 orang. Tiada yang memerlukan bantuan alat pernafasan. Kematian 1. Jumlah keseluruhan kematian ialah 119. Nasihat berkaitan COVID-19. 1. Elakkan 3S atau 3C, sesak, sempit dan sembang dekat. 2. Amalkan 3W, wash, wear and warn. 3. Terus patuh kepada SOP. 4. Muat turun aplikasi MySejahtera untuk membantu usaha kerajaan memutuskan rantaian jangkitan COVID-19 di Malaysia. Graf menunjukkan kes baru setakat 12 Jun 2020 pada pukul 12.30 hari, pergerakan purata 7 hari ialah 19.43 menaik. Pergerakan purata 14 hari ialah 47.86 menurun. Pergerakan purata 21 hari ialah 60.24 menurun. Graf menunjukkan kes baru COVID-19 nilai minimum dengan keberangkalian 90% ialah 10.66 menurun. Graf menunjukkan sisihan piawai bersyarat ialah 11.51. Sisihan piawai tidak bersyarat ialah 2.86. Ini sahaja untuk berita pendek hari ini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, sesungguhnya aku berlindung kepadamu dari penyakit belang kulit, gila, lepra dan dari keburukan segala macam penyakit. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.